Assalamualaikum dan salam sejahtera di Petik Suri Tangkai Berduri Umai Kesini Persembah Diri Terus bersama saya Umar Wahid dalam 15 Minit MMTV edisi 14 November 2025 Kita ke berita utama Jabatan Peguam Negara AGC telah memfailkan notis rayuan di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu semalam terhadap alasan perhakiman berhubung hak 40% hasil Sabah. Ia khususnya berkaitan beberapa kekilafan dalam alasan perhakiman oleh Hakim Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu itu antara lain mendakwa bahawa Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri telah menyalahgunakan kuasa serta melanggar kewajipan perlembagaan. Semalam Datuk Seri Anwar Ibrahim menjelaskan rayuan terhadap alasan penghakiman berhubung hak 40% hasil Sabah dibuat bagi mengelakkan salah tanggapan antara kerajaan persekutuan dan negeri sejak 1974 dan tindakan di luar serta melanggar perlembagaan. Perdana Menteri berkata alasan penghakiman yang mendakwa kajian semula pemberian khas selepas 2021 menyalahi undang-undang dan tidak rasional serta mengaitkan kesilapan besar kerajaan sejak 1974 seolah-olah menyalahkan kerajaan terdahulu. Dalam tempoh tiga tahun saya, Perdana Menteri yang paling banyak kali datang ke Sabah. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan kunjungan yang kerap ke negeri itu bertujuan memastikan suara rakyat disampaikan terus kepada kerajaan persekutuan bukannya untuk kepentingan peribadi. Beliau menegaskan sepanjang tiga tahun pentadbiran, beliau paling banyak menjejakkan kaki ke Sabah demi meneliti keperluan rakyat dan cabaran pembangunan di negeri berkenaan. Malah ujarnya segala keputusan kerajaan persekutuan di bawah pentadbirannya sentiasa berpaksikan keperluan rakyat dan prinsip keadilan bukan dipengaruhi, dipengaruhi sentimen kenegerian. Dalam pada itu, kerajaan Sabah menzahirkan perhargaan kepada Anwar dan Jemaah Menteri Persekutuan atas keputusan bersejarah untuk tidak membuat rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu yang mengesahkan semula hak perlembagaan Sabah terhadap pemudahan khas 40% hasil bersih yang dikutip di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jino berkata keputusan itu membuktikan bahawa Perdana Menteri memahami harapan serta aspirasi rakyat Sabah selain mencerminkan komitmen tulen beliau untuk menegakkan apa yang dijamin di bawah Perlembagaan Persekutuan. Malaysia bersedia untuk terus memainkan peranan sebagai pemudah cara utama dalam merintis jalan damai antara Kemboja dan Thailand sekaligus mengukuhkan kedudukan negara sebagai pencetus kestabilan serantau. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Malaysia komited membantu meredakan ketegangan di kawasan perbatasan kedua-dua negara itu sejajar dengan semangat perjanjian damai Kuala Lumpur yang dimeterai hujung bulan lalu. Penekanan peranan Malaysia itu disampaikan melalui panggilan telefon bersama Perdana Menteri Kemboja Han Manet dan Perdana Menteri Thailand Anutin Char Virakul. Ujarnya Malaysia bertindak bukan sekadar sebagai pengurusi ASEAN tetapi lebih penting sebagai negara jiran yang konsisten memikul tanggungjawab memastikan keamanan rantau terus terpelihara. Jelasnya kedua-dua pemimpin berkenaan menyatakan penghargaan terhadap komitmen Malaysia yang berterusan dalam menyokong proses damai serta usaha meredakan ketegangan di sempadan. Datuk Fadlun Mak Wujud dilantik sebagai Datuk Bandar Kuala Lumpur baharu berkuat kuasa esok menggantikan Datuk Seri Maimunah Muhammad Syarif yang perkhidmatannya dipendekkan setahun lebih awal dan bakal memulakan tugas sebagai penasihat hartanah Petronas Isnin depan. Pelatikan Fadlun 58 tahun telah mendapat perkenan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim selaras dengan Subsection 4 Kurungan Akta Ibu Kota Persekutuan 1960. Fadlun merupakan graduan ijazah sajana muda perancangan bandar dan desa dari Universiti Teknologi Malaysia UTM dan mempunyai pengalaman lebih 28 tahun dalam bidang perancangan bandar, pembangunan wilayah serta pengurusan bandar raya. Sebelum pelantikan ini, beliau menyandang jawatan sebagai Presiden Perbadanan Putrajaya sejak 2022. Sementara itu Petronas melantik Datuk Seri Profesional Town Planner Dr Maimunah Muhammad Sharif sebagai penasihat hartanah berkuasa 17 November 2025 bagi memperkukuh strategi pembangunan dan pengurusan portfolio hartanah syarikat. Petronas dalam kenyataan berkata Maimunah sebelum ini menjawat jawatan Datuk Bandar Kuala Lumpur dan juga pernah menerajui beberapa jawatan utama dalam serta luar negara. kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita kembali lagi. Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC berjaya dalam kisaman terhadap pentadbir edisi siasat dan edisi khas berhubung penyebaran dan penerbitan 33 artikel memudaratkan ia ya, berikutan apabila Suran Jaya itu yang bertindak sebagai plaintif berjaya mendapatkan penghakiman ingkar daripada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini terhadap individu tidak dikenali pentadbir saluran Telegram edisi siasat dan edisi khas yang dinamakan selaku defender pertama dan kedua tanpa melalui perbicaraan penuh peguam Wong Go Jin yang mewakili MCMC -MC ketika ditemui berkata hakim Mahazan Mat Taib membuat keputusan itu selepas membenarkan permohonan MCMC selaku plaintif selepas pentadbir dua saluran edisi itu gagal memasukkan memorandum kehadiran untuk menjawab saman berkenaan pada tarikh ditetapkan. Dengan keputusan itu, mahkamah membenarkan permohonan MCMC untuk mendapatkan deklarasi bahawa kedua-dua defendant telah membenarkan atau memudahkan penggunaan saluran-saluran yang tersebut untuk menerbit dan mengedarkan kandungan-kandungan yang memudaratkan terhadap pihak-pihak yang terkilan di Malaysia. Sementara itu, Gojin turut memaklumkan bagi Telegram Messenger Incorporation yang merupakan defender ketiga dalam kes saman itu, mahkamah menetapkan 27 November ini bagi pengurusan kes untuk penghakiman inkah itu. Penyanyi dan pelakon Bella Astilah menafikan dakwaan wujudnya orang ketiga kononnya menggugat hubungannya dengan ahli parlimen MUA Said Said Abdul Rahman. Menerusi satu hantaran di media sosial, Bella atau nama sebenarnya Dayang Nabila Awang Astilah 31 tahun menjelaskan kabar angin kononnya kewujudan wanita bernama Ami Ilana merupakan punca keretakan hubungan mereka hanyalah spekulasi tidak berasas yang ditimbulkan individu tidak bertanggungjawab di media sosial. Menurut Bella, tuduhan kononnya berlaku sondor menyondol juga tidak berasas kerana Ami Ilana merupakan individu yang telah lama bersama kumpulan pengurusan mereka Bas, Bella dan Sadiq. Semua itu Bella menyeru orang ramai supaya tidak membuat sebarang tuduhan melulu serta berhenti mengecam individu lain yang tidak berkaitan sehingga menjejaskan keluarga mereka. Terdahulu timbul khabar angin mendakwa hubungan Bella dan Said Saddiq tidak direstui oleh ibu kepada ahli politik itu dan ada pihak mendakwa ibu Said Saddiq tidak mengikuti Bella di laman media sosialnya. Berita dunia Perbadanan Penyiaran British BBC semalam memohon maaf kepada Presiden Amerika Syarikat AS, Donald Trump berhubung satu dokumentari yang didakwa pasukan guaman beliau sebagai palsu dan berunsur fitnah. Permohonan maaf itu merupakan antara usaha bagi meredakan kontroversi yang disifatkan sebagai antara krisis terburuk dialami penyiar awam itu sejak beberapa tahun lalu. Menurut laporan BBC News, jurucakap BBC memaklumkan peguam badan penyiaran tersebut sudah mengutuskan surat maklum balas kepada pasukan Guam Trump susulan surat tuntutan yang diterima pada Ahad. Jurucakap itu berkata pengurusi BBC Samir Shah turut mengambil langkah menghantar surat peribadi kepada Rumah Putih bagi menjelaskan kepada Trump mengenai pihak korporat memohon maaf berhubung suntingan melibatkan ucapan Presiden AS pada 6 Januari 2021 yang dimuatkan dalam dokumentari terbabit. Seorang wanita di Jepun mendedahkan bahawa dia keluar bertemu janji dengan lebih 300 lelaki dalam tempoh 10 tahun sebagai usahanya untuk mencari calon suami ideal. Wanita yang hanya dikenali dengan nama pengguna Healthy359 pada aplikasi X itu berkata, dia memulakan misi mencari calon suami sejak berusia 22 tahun. Selepas mengenali ramai lelaki sepanjang tempoh tersebut, gadis itu membuat keputusan bahawa dia mahukan suami yang kacak dan mempunyai pendapatan sekurang-kurangnya 10 juta yen iaitu 270 ribu ringgit setahun. Duduk gadis itu dia mengakui suka untuk menemui lelaki yang ikhlas untuk dijadikan suami kerana ramai jejaka menghilangkan diri selepas dia mengajukan soalan mengenai perkahwinan. Sehingga kini dia masih belum menemui jejaka idamannya namun ujiannya mengenali ramai lelaki merupakan pengalaman baharu kepada dirinya. Anda peminat setia utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Bottle Hip Lab, Relevant dan MM Tune? Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Sunan Berhad baru saja meluncurkan laman web Arah. Wow, menariknya. Kalau anda nak tahu, Arah ialah laman web yang kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web Arah.my adalah sebuah laman serenti yang menyenaraikan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Hiblam, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik sahaja, anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, sukan secara pantas dan tepat? Juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my. Semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari arah.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih lagi diyakini. Berita ekonomi. Maybank menjalin kerjasama strategik dengan platform pembayaran perdagangan rentas sempadan terkemuka dunia, X-Transfer bagi memperkukuh penyelesaian kewangan rentas sempadan dan memperluas penawaran produk patuh syariah di rantau Asia. Melalui kerjasama tersebut, kedua-dua organisasi akan menggabungkan kepakaran masing-masing untuk menyediakan penyelesaian kewangan sehenti, merangkumi pembayaran domestik dan antarabangsa serta penukaran mata wang asing FX di pasaran utama seperti ASEAN, Hong Kong, United Kingdom dan Amerika Syarikat. Kerjasama itu turut memanfaatkan teknologi baru dan inovasi digital termasuk API, platform digital, penyelesaian kutipan dan akaun maya bagi membolehkan pemprosesan transaksi serta penukaran mata wang secara automatik dan pada masa nyata sekaligus meningkatkan kecekapan, keboleh skalaan dan keboleh kepercayaan perkhidmatan kewangan rentas sempadan. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Maybank, Datuk Seri Khairul Saleh Ramli berkata kerjasama berkenaan membolehkan transaksi rentas sempadan dan kutipan pembayaran dilakukan dengan lebih lancar serta kadar tukaran asing yang kompetitif untuk peniaga terlibat dalam perdagangan ASEAN China. Malaysia terus mengukuhkan kedudukannya sebagai peneraju otomotif serantau apabila muncul sebagai pasaran kenderaan terbesar di Asia Tenggara bagi separuh pertama 2025. Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, kerajaan menyelaraskan semula rangka kerja pengelucualian cukai EVCBU bagi memperkukuh ekosistem pemasangan tempatan dan meningkatkan daya saing industri dalam rantaian bekalan serantau. Beliau menyatakan sokongan kepada vendor tempatan melalui senarai keperluan utama dan insentif penyertapan selain menegaskan kemajuan signifikan program EV Pro 2 serta pelancaran Proton Emas 5. Ketua Pegawai Eksekutif Institut Automotif, Robotik dan IoT Malaysia Azrul Reza Aziz pula berkata, GATE menjadi pemangkin utama pembangunan mobiliti pintar dan EV sekaligus menarik pelaburan global untuk menjadikan Malaysia hub strategi automotif ASEAN. Berita sukan, Harimau Malaya tetap berwaspada menjelang aksi timbal balik kelayakan Piala Asia 2027 menentang Nepal di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 18 November ini dengan Peter Klamovski menegaskan pemain perlu berada pada tahap terbaik bagi mengelak kejutan. Klamovski mahu skuad negara memberi fokus kepada persiapan sendiri tanpa terlalu menumpukan kepada kekuatan Nepal di bawah kendalian jurulatih baru Hari Kadaka. Beliau turut menegaskan tugasnya adalah menyediakan pasukan terbaik di tengah kemelut pemalsuan dokumen tujuh pemain warisan yang mengundang kebimbangan peminat bola sepak tempatan. Dalam pada itu, hukuman FIFA terhadap tujuh pemain dan FAM kekal sementara pihak FAM kini menunggu keputusan bertulis sebelum memukakan rayuan kepada Mahkamah Timbang Tarasukan. Arsenal kini berisiko kehilangan Mikel Arteta apabila kontrak jurulatih itu berbaki 18 bulan dan khidmatnya mula dipantau beberapa kelab gegasi Eropah. Arteta yang mengambil alih pasukan sejak 2019 berjaya menjadikan Arsenal pencabar utama EPL sekaligus meningkatkan desakan peminat agar kelab segera membuka rundingan kontrak baharu. Sementara itu, spekulasi semakin memuncak apabila Pep Guardiola dijangka meninggalkan Manchester City hujung musim ini menjadikan Arteta calon utama menggantikan tempat beliau. Laporan bagaimanapun menyebut rundingan antara Arsenal dan Arteta dijangka diadakan hujung musim selain kelab turut perlu meneliti kontrak pemain utama seperti David Raya, Gabriel Magahis, William Saliba dan beberapa bintang muda lain. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 15 November 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya Mawahid. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.